Dewan Undangan Negeri Dun Johor meluluskan enakmen Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor Pindaan 2021 bagi menurunkan had umur seseorang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada 21 kepada 18 tahun. Pindaan Fasal 16 Bahagian 2 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor 1895 itu diluluskan selepas dibahas dua wakil ADUN kerajaan dan dua pembangkang. Menteri Besar Tun Hasni Muhammad berkata pindahan had umur baru untuk ADUN Johor itu merupakan salah satu inisiatif kerajaan menjadikan pro-demokrasi lebih sihat dan progresif pada masa akan datang. Memfokuskan kepada pemberdayaan kepada golongan muda. Sesungguhnya komitmen kerajaan negeri dalam memberdaya golongan muda tidak harus dipersoalkan. Seperti contoh, melalui Belanjawan Johor 2021, agenda orang muda Johor atau ONJ telah dijenamakan bagi memberi identiti kepada inisiatif yang direncanakan. Beliau berharap pindaan berkenaan dapat melahirkan semangat demokrasi sihat khususnya di kalangan orang muda dan bukan pentas persepsi semata-mata. Dengan perkembangan berkenaan, Johor menjadi jejak Pahang, Selangor dan Negeri Sembilan.